Woi, cabut. Di mata orang lain, ini hanyalah sekotak susu. Jangan lupa tekan tombol like, komen, dan subscribe di channel agrabangaming. Semoga kalian dipermudahkan segala urusan. Terima kasih arigato Mas Joko. Hehehe hahaha. Gila je lah. Mampus pecok. Gila. Hilang terus. Mana siut? Mampus bocok. Gila siut. Gigi. Benda dah siut. Gila. Thank you.
budek. Wih, cabut. Ayo kita selesaikan sekarang juga. Aku tidak ingin membuat temanku lelah. Gigi dah siut. Mantap tank, bukan kaling-kaling, satin. Dah? Kena lot. GK dah shit. Nampak botak. Manilah set botak. Makan tu pada. Tu pen gila. Tak mati pula tu. Gigi gigi. Mampus kocok. Gigi siap otak ni. Berhati dah balik. Amarah dari surga terdengar. Gigi ada lagi. Blah blah blah. Gigi lah shit. Abut. Enka. Gigi. We'll be right back.
We'll be right back.